Badang negara Azroy, Hazal, Wafie, Izhar, Ahmad dan Muhammad Aznil Bidin yang memenangi pingat emas di Sukan Komanwel Gold Coast 2018 menerima sambutan wira daripada keluarga sebaik tiba di tanah air. Mereka tiba bersama 8 lagi atlet angkat berat di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA dengan disambut keluarga serta sebilangan kecil penyokong yang memberi tepukan dan mengibarkan bendera. Azroy muncul penyumbang emas pertama negara kali ini apabila menguasai acara 56 kg dengan angkatan keseluruhan 261 kg di arena Sukan Kerera. Atlet dari rompen Pahang itu turut memecahkan dua daripada tiga rekod lama milik idolanya Amirul Hamizam Ibrahim yang kini menjadi pengurus pasukan skuad angkat berat negara.